بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله. Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi bihadihi, Wa ahtada bi hadihi Wa astanna bi sunnati la yawmiddin Amma ba'du Yang dihormati Fadil Tuan Imam Pengurus Masjid An Nur Serta ni kuasanya Muslimin dan muslimat Para pencinta ilmu para pencinta al-Quran, pencinta sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita pada Allah azza wajalla pada hari ini 19 hari bulan eh, 10 2024 bersamaan dengan 16 Rabiul Thani 1446 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Khulafa Ar-Rashidun Baina Al-Istikhlafi Wal-Istishad Kisah Khalifah Ar-Rashid Empat orang Khalifah ni Sejarah hidup dia Secara ringkasnya Kita fokuskan daripada Mereka menjadi Khalifah Sampai ke syahid sampai ke saat akhir. Alhamdulillah dalam sidi yang lepas kita telah bincang tentang kedudukan Sayyidina Umar bin Al Khattab radhiyallahu anhu sebagai khalifah. Bagaimana setelah dilantik menjadi khalifah, Sayyidina Umar telah berkhutbah dengan khutbahnya yang panjang yang menjelaskan dasar-dasar negara, dasar pemerintahannya. Dan Sayyidina Umar juga telah pun bertanya sahabat tentang hadisul fitan. Hadis yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang fitnah yang akan melanda umat ini. Maka cerita itu telah dijawab oleh Huzaifah radhiyallahu anhu bahawa di antara fitnah yang akan menimpa umat ini dengan keadaan yang ada sekarang ini ada tembok tembok dinding yang kukuh selagi pintu ini tak pecah fitnah belum lagi maka Umar bertanya pintu tu akan dipecah atau dibuka Huzaifah kata yuksar akan dipecahkan maknanya kalau buka boleh tutup kalau pecah punah Maka disitulah para ulama mengatakan bahawa pintu yang mengawal fitnah daripada umat ini dia lah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mana selagi umat ada insya-Allah fitnah tidak melanda ke atas umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi setelah Sayyidina Umar wafat maka timbul selepas daripada itu beberapa perkara yang membawa kepada huru-hara dan pembunuhan Sayyidina Umar dibunuh Osman mati dibunuh termasuk khalifah yang keempat Ali radhiyallahu an sahabah juga dibunuh jadi dalam perbincangan kita dalam siasah Sayyidina Umar Umar nak kawal Madinah supaya tidak dimasuki oleh kumpulan-kumpulan yang akan buat masalah jadi Sayyidina Umar punya dasar Dia kata oleh kerana kita sekarang telah menawan banyak Banyak negara-negara yang telah ditawan Negara Persi yang beragama majusi Telah ditawan Erak Nasara di Syam Telah ditawan Dan puak-puak mah Yahudi Telah dihalau oleh Sayyidina Umar Maka Umar kata di antara siasah dia dia tak benar bawa masuk ke Madinah orang-orang yang daripada negara-negara yang ditawan. Dalam Islam dia tak panggil penjajah dia panggil futuhat negara yang telah dibuka oleh Islam untuk membawa mereka kepada Islam kepada menyembah Allah. Asalnya mereka sembah api, sembah batu, sembah macam-macam sembah Kita bawa mereka balik kepada fitrah yaitulah menyembah Allah Azza wa Jalla Jadi itu siasat Umar Kecuali setelah mereka betul-betul masuk Islam Dikenali keislaman mereka Baru boleh duduk di Madinah Jadi siasat ini Memang cukup bijak Maknanya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu nak kawal suasana ini cukup bijak. Kalau tak kawal akan masuk kumpulan-kumpulan yang sangka sakit hati kepada Islam, mereka akan buat sesuatu. Tapi apa boleh buat? Bila puak ni duduk di bandar, mereka akan buat kerana, buat perancangan-perancangan. Ialah dekatnya khalifah, jadi macam-macam perancangan yang dia boleh buat. Malangnya ini benda liak di Allahu amrakan amafula. Benda yang Allah telah tak kedai tak lagi. Cuma dari sudut sejarah. Walakinna ba'da sahabah sebahagian daripada sahabat radhiyallahu anhum mereka ada hamba ada orang-orang tawanan yang telah menjadi milik mereka sama ada orang Nasara, Kristian ataupun Majusi sembah api yang sebahagian mereka mempunyai kepakaran orang ni pakar buat apa ni buat alat-alat tukar besi tukar orang panggil tempo buat emas buat perak ada orang yang pandai buat kain yang menyebabkan sahabat-sahabat besar ni mari minta izin dengan Umar nak buat balik hamba dia ke Madinah jadi Umar tak bagi sahabat besar minta bila dia izin bercanggah dengan dasar yang dia tetapkan untuk nak jaga keselamatan di Madinah maka fa'izan umar li ba'dihim uma beri keizin ala kurhim minhu macam terpaksa mana kerana terpaksa berilah juga marilah anak-anak majusi anak-anak nasara mari di Madinah ni Yahudi-Yahudi yang telah dihalau keluar pun ada yang menyusup masuk balik ke Madinah maka mereka telah buat satu konspirasi komplot nak bunuh Sayyidina Umar jadi kita nampak kita nampak siasat Umar bijak apa yang ditakuti tengok sekarang sudah menjadi kenyataan tiga, tiga agama bersatu Yahudi Nasara Majusi Pakat tiga-tiga Yang menjadi kepala Penyagaknya ataupun penjahat Empat orang Tuan-tuan tanda nama ni Empat orang dikata penjahat Kepala pengak dia empat orang Yang pertama nama dia Hurmuzan Dengan ha, ha. Hurmuzan Dia ni Parsi, Majusi asal. Majusi apa ni? Parsi Majusi duduk di negara Ahwas di sebelah Iran kan. Wa min kibari qadatil Hormuzan al-Farisi. Dia di antara ketua panglima Parsi lawan Islam. Dalam Ma'rakah Ma Al-Qadisiyah. Dan akhirnya dia tertawan, ditawan. Hazamahullah ala aidi muslimin dan mujahidi Dia kalah kepada orang Islam di ma'rakah Ma Tustar Ataupun Tastur Rumah sama baris lain Setengah orang baca Tastur setengah kata Tustar Wallahu alam Di Ahwaz Jadi bila dia kalah Tentera Islam tangkap dia Tawan dia pada tahun 18 hijrah Pada tahun 18 Maka dia mari Akhir sekali dia dibawa masuk ke Madinah Tuan-tuan bayangkan Panglima Parsi Yang kalah dalam peperangan Sakit hati dia kepada Islam cukup tinggi Duduk di Madinah Tengok bahaya Yang kedua Nama dia Ka'ab Al-Ahbar Ka'ab Al-Ahbar Nama ni Ka'ab Al-Ahbar ni tuan-tuan puan-puan yang selalu dengar ngaji kitab di masjid ustaz-ustaz kita selalu sebut nama berkata Ka'ab Al-Ahbar Ka'ab Al-Ahbar ni Yahudi wa kana min yahudi al-yaman asal dia yahudi di yaman salah seorang daripada pendeta yahudi di sana dan orang yang alim dengan kitab taurat nah, itu pasal tu dia panggil ahbar kita kena ingat ni istilah kalau ahbar itu dia panggil Yahudi Nasara Qisis Qisis itu ulama Nasara Ataupun Rohban Rohban itu ahli ibadat Nanti kita tengok lagi dia ni masuk Islam pada zaman Sena Umar Dan dia berhijrah dari Yaman ke Madinah Tinggal di Madinah Walaupun begitu Naz'atul Yahud masih ada lagi saki baki perangai Yahudi itu ada mana dia orang panggil tidak solid dia punya perjalanan minta maaf lah kalau kita jumpa nama dia lagi tak kita jawi ke kita, kita mana ini watak salah seorang yang pada watak konspirator yang nak membunuh Sayyidina yang ketiga ini kepala besar nama dia Abu Lu'lu'ah Abu Lu'lu'ah Al-Majusi Ah Majusi. Ya nak cukup lengkap dah tadi. Hak tadi Majusi, hak ni Parsi Majusi, Hormuzan Majusi, Ka'ab Yahudi, Abu Luluah Majusi. Nama dia Fairuz. nama Fairuz ni. Come nama. Fairuz ni Abu Luluah lah kita Fairuz ni nama orang kita beragama. Kita tak panggil nama orang kita. Kita panggil Abu Luluah Al-Majusi. Abu Lu'luah ni hamba kepada Al-Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu yang dapat ditangkap ditawan dalam peperangan dengan Parsi. Dia ni Farisian, Majusian. Tentera Parsi, Majusi. Ha, lengkap. Dan dia jadi hamba kepada kepada tawanan perang. Apabila dibahagi-bahagi, dia jatuh kepada Mughirah bin Syu'bah seorang sahabat Abu Lu'lu'ah ni dia punya kepakaran dia sona'an haddadan mahiran tukang besi yang bijak mana dia pandalah buat senjata-senjata ni pakar dia bedan dia buat alat-alat senjata, alat-alat besi ni cukup mahir dan itqan orang panggil cukup teliti oh. Pakar nak kata apa Jadi oleh kerana dia ni pakar Al-Mughirah bagi minta izin dengan Sayyidina Umar Nak balik Abu Lahab tak di Madinah Yalah nak guna Kita boleh buat senjata lah Kita boleh buat apa Boleh buat alat-alat peperangan Macam-macam boleh buat Hey, Sayyidina Umar kata Dah lah ha. Tukar besi, tukar senjata Nak balik Madinah pula Allahu Akbar tapi apa boleh buat? Mughirah ni besar sahabat. Sahabat kibar sahabat. fa'azina Umar, Zainal Umar paksa izin ala kurhim minhu dalam suasana yang begitu uh, tidak selesa. Terpaksa lah kita kata. Izin dengan terpaksa. Walaupun Umar ni kata orang baik, tegas, tapi dengan sahabat-sahabat dia ada toleransi. Dia bukan kata baik seorang atau orang panggil tak lewat kira nah. tengok. Lah. Orang minta dia bagi tapi menyalahi siasat yang keempat nama dia Jufainah oh, orang ini, jaga, oh, jaga dengan nama ni Jufainah Jufainah ni Nasrani Abdun Raqiq Nasrani Rumi hamba beragama Nasrani asal daripada Rum asal daripada Rom. biasa mari daripada Syam jadi bila dalam dia ni termasuk dalam tawanan di Syam dan dia dibawa oleh tokek dia ke Madinah. Maka empat orang ni ta'a maraha ulail arba'. Ah. Empat orang ni telah bergabung bergabung pada zaman permintaan Saidina Umar untuk membunuh Umar. Sebab kalau bunuh Umar besar dia punya kesan Tengok hadis yang lepas Umar dianggap sebagai tembok Benteng di antara fitnah Pada umat ini Maksudnya kalau benteng dia runtuh Pintunya pecah Akan berlaku huru-hara Jadi dia nak Umar Baik Tadi kita kata Ka'abul Ka Ahbar Ka'abul Ahbar ni ulama Orang alim dengan tak tahu Ka'ab Mula buat satu diayah Umar akan mati dalam beberapa hari lagi oh, Sudah Dia kata Mengikut dalam tilikan aku Umar akan mati beberapa hari lagi Hampir dah waktu nak mati Dia kata Orang tanya, mu tahu mana? Dalam kitab Taurat Jadi orang ingat, betul dalam kitab Taurat Anda sungguh Caya lah kita pun ha, nah, Sebab itulah kita hari ni pun Kalau orang kata ada dalam kitab, tunjuk kitab mari Kita nak tengok kitab mana ni Kalau kitab sungguh, ada juga hujah kalau kena kita ke bomo, tak boleh buat hujah kita ke bomo, kita kita orang panggil kita tak mengaruh. Jadi orang percaya dia. Kata Sa'ad Al-Jari, seorang hamba Umar, dia kata, Dakhala Umar r.a. ala zawjatihi Ummu Kelsum. Umar mari, pergi balik rumah dia, rumah isteri dia nama Umar Kelsum, r.a. Dia tengok isteri dia menangis. Sosek, dia tengok, lima tetap pergi, Kenapa nangis? Dia kata ya kalau kita kat kandalah tak. Kenapa saya tak menangis? Ka'bul Ahbar tuh tokoh Yahudi yang masuk Islam tu dia kata Ainna Umar ala babin min abwa bi jahannam. Umar sekarang ni duduk di tepi pintu neraka jahannam. Allah. Umar ni nak masuk neraka ke dia. Ah oh, saya Umar. Faqala Umar, masya-Allah. Umar kata terkejut Umar. Wallahi inni la arju an yakuna rabbi khalafani sa'idin. Aku dia berdoa tak jadi ahli neraka. Aku nak ahli orang yang bahagia orang ahli syurga mari neraka mari mana pula. Umar kata, dia panggil Ka'ab mari. Panggil Ka'ab." Ka'ab mari dengan relax dia kata mari dengan rasa takut, aku, gerung. Dia pokok ta'amur ni, pokok konspirasi ni. Pokok komplot ni dia confident dia punya cara. Dia mari. Bila mari dia kata ya Amir ini la ta'jal alayya. Amir ini jangan gopoh. Jangan loraklah kalau kita gak. Jangan lorak, jangan, jangan jangan ambil tindakan lagi. Dia tahu rumah ni kalau kalau tak kena pain selalu. Sabar kali sabar Amir ini nanti dulu. Dia kata apa? Fa wallazi nafsi bi yadihi la yantahi syahrul hijjah haza, hatta tadkhul antal jannah. Dia bersumpah dengan nama Allah sebelum habis bulan Zulhijah ni tuan akan masuk syurga. Ai. Umar kata pelik. Semalam pergi cerita kau aku duduk pin ngaka, hari ni depan aku mengatakan masuk syurga. Hak mana so mu ni? mana nampak orang oh, panggil ada permainan. Oh, dia kata Amir Mini jangan marah. Wallahi inna lanajiduka fi kitabillahit Taurah. Aku jumpa tentang Umar ni dalam kitab Taurat Bahawa Umar duduk di pintu neraka Duduk kat pintu neraka Lish Sebab apa duduk di pintu neraka Umar duduk di pintu neraka Bila mari orang-orang Islam nak dicampur dari neraka Umar tolak Tak usah masuk Pergi balik-balik ah, Jadi bisa Umar ha, Pandai dia konar Depan belakang Umar dia kata Umar ni ahli neraka bila Maghribah dia kata, "Do muduk tepi pintu neraka sebab mu nak jaga supaya orang Islam tak boleh masuk neraka. Dengan sebab syafaat ah, mu boleh tolak neraka, boleh tutup pintu neraka." Hai, peniaga Oman. Hai? Fa iza mit <tuh> taqtahamu fiha. Bila mu tak ada, orang akan masuk neraka ramai. Umar pun summa so, qalu ya amil minni. yang ambil minni. Tuan boleh dah bagi wasiat apa-apa nak wasiat. Semak mengikut dalam ilmu aku, tuan akan mati selepas tiga hari. Hei, Umar kata mana kamu tahu? Mana kau dapat mak tarikh mati aku? Mana kau tahu? Ajidu hadza fi kitabillah Taurat. Dalam kitab Taurat ada. Eh tuan-tuan, ingat Umar ni tak cerdik ke? Umar apa tanya dia? Allah Allah ada nama nama Umar lagi tak tahu orang ada. Cakap betul tu. Ah dia kata bukan nama Umar. Ah dia tengok dia kena balik. Bukan nama Umar bin gitu dak. Tapi aku dapati sifatmu lagi dalam tahu Taurat, sifatmu. Dan aku dapati engkau akan mati lepas tiga hari. Ah orang tu boleh kesan ke tidak? Sebab apa? berani bertegas Umar akan mati tiga hari lagi kenapa sebab dalam perancangan dia dalam komplot yang dia pakat dengan Abu Lul'ah tadi pada hari yang ketiga hari itulah mereka kebunuh Umar ini isyarat tadi saya ada Umar tak perasa duk, duk ingat kau mengarut dia ni ni main lagi tak tahu semacam kitab Taurak, kitab Taurak. Nah, lah kita tak tahu kita tak kita hari ni pun tuan-tuan kalau ada ustaz pergi nak mengajar. Ada lah kita ni. Tunjuk kita ustaz. Kita nak tengok. Kitab betul ke tak betul? kena kena ke kitab muka lain jadi ke? Nah, kita hakikat -hak insan ke? Hmm, kita hak ada sesak. Berat kita kena. Dia tak tunjuk Taurat tapi bila Umar tanya dia kena apa pula? Oh. nama tak ada tapi sifat ada. Esok jumpa rumah dia bagi tahu. Amir Mini buatlah wasiat. Tinggal dua hari lagi tua akan mati. Confidence sungguh ni. Kalau kita bahasa Kelantan dia kata, Tok Ayuh ni berani sungguh. Dia tegak dua hari lagi mau akan mati. Pasialah. Kemudian lusa dia mari pula jumpa dengan Umar, dikata khalifah esok tinggal sehari lagi tu akan mati. Walamma kana subhul arbi'a pada pagi hari Rabu, hari yang dia kata nak mati esok tu, pagi itulah saya nak Umar ditikam di perut dia, ketika dia salat subuh di mihrab dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu an Umar. Nah, maka di kata di para peng, pen, penganalisa mengatakan bahawa inilah yang menunjukkan bahawa Ka'ab salah seorang daripada empat perancang komplot nak bunuh Sayyid Umar, dia tahu tarikh bila waktu nak laksanakan perkara tersebut. Bukan lagi tak tahu tak ada kita tahu, tak ada kita tahu, apa ni kita mengarut dia nah, maka inilah yang dikatakan dia ni termasuk salah seorang daripada konspirasi. Wa'ara dan ayat alam ala Umar. Jadi bila dia mari cakap Umar akan mati, Umar akan mati. Dia nak tunjuk dia ni hebat. Dia ni besar. Dia orang pun duk rasa dia dia muka dia atuk Ali kita tak Sedap rak, sedak nak lah bercakap. Kalau orang cakap, cakap jangan lawan, kita tak rak ni. Jangan lawan dia kita tak tau rak. Ha, kita tak rak. Baik, itu salah satu watak Ka'bul Ahbar. Adapun yang kedua, pelaksana pembunuhan ini nama tadi apa tadi? Fairuz, nama dia, gelar dia Abu Lu'lu'ah. Abu Lu'lu'ah Al-Majusi. Dia ni tak puas hati dengan tokek dia Al-Mughirah bin Syu'bah. Tak puas hati. Dia pun mari sebab Mughirah kata oleh kerana mu ni khija buat tukar besi tukar gabah duit banyak sebagai seorang hamba mu kena bayar kepada aku kepada toke dia setiap hari 4 dirham 4 dirham tidak banyak sangat kalau 4 dinar tu baru banyak sebab alat-alat aku buat kira macam bayar sewa lah sewa kedai ni 4 dinar sehari jadi Abu Lurah rasa eh toke aku ni zoleh ni nak 4 dinar sehari ambil kesempatan ni orang panggil peroh keringat peroh keringat itu kata dia pergi jumpa mengadak saya Umar Ya Amir Mini, toke saya Mugirah tu asqala alia. Menindah saya. Ha, menindah saya. Dia ambil harta aku banyak. Tolonglah khalifah masuk campur. Minta lah dia jangan 4 dirham, 4 dinar. Minta sedina, 2 dinar cukup lah. Jadi Umar apa tanya dia? Mu'akhijah ah ke apa? Maza tuhsinu Mau anda buat apa Siapa bayar Pak Dina Pak Dirham ni Mesti ada benda besar Dia kata Aku ni panda Besi Ukiran Yang mana benda-benda Hak -benda seni-seni ni panda Oh Umar kata Kalau macam tu Betul dah Hak roh minta tu Fattaqillah Wa asin ila maulak Umar nasihat dia Mu takut lah berinteraksi secara baik dengan tokeh mu tak sedudu kelai ha. jadi saya Omar pun ada niat juga ada niat bila jumpa Murirah nak bagi tahu lah juga cerita ni cerita pengaduan ni tapi tak ada tak sempat Maka Abdullah keluar daripada rumah Umar ghadiban dalam keadaan marah. Wa yaqul dikata inna adla Umar wasan nas kullahum ghairi. Umar ni masyhur seorang khalifah yang adil tapi dengan orang lain dengan Abu Lulah tak adil. Ha dia mula nak orang panggil mula nak nak nyalakan api permusuhan. Jadi oleh kerana dia sendiri sebenarnya, tuan-tuan kena ingat bila dia tawanan, negara dia telah ditawan oleh Islam, hilang dia punya jawatan, hilang dia punya kuasa, lalu dia jadi hamba yang menyebabkan dia ni termasuk di kalangan orang yang sangat berdendam pada Sayyidina Umar sangat berdendam Allahu Akbar bila dia tengok budak-budak di mana dia kata laqad akala umaru kabidi umar telah makan hati aku mana hati aku ni hancurnya makan di umar jadi selepas daripada itulah dia buat satu perancangan nak bunuh Sayyidina Umar dia buat satu khanjarah ni macam kalau bukan pedai macam orang panggil pisah kecil dua dia punya kepala. Kepala dia kekok dua gitu. Mana kalau dia serak kok ni pun luka ikut ni pun boleh. Orang panggil apa ni pisah kecil. Enggak apa dia terjemahan dia panggil bahasa Arab kata apa ni khanjar. Eh? Khanjar. Macam orang, -orang ni pisah kecil, kok ada kepala kok kita serak. Ah. Kalau kita sengak tu pecok. Tu bukan apa orang tu. Ha. tengok terjemahan dia khanjara. Ada ha, ke arak tu, arak kalau arak dia pemajlis dia selip pinggang. Kalau kita kerih sini, ha, dia macam kerih. Tapi dia dia buat dia buat dua buat, buat, buat kepala dia belok gitu. Boleh tarik tu tarik ni. Raksan sangat tajam dan dengan pisau inilah dia akan bunuh uh, Umar. Jadi Abu lah pergi cari geng dia, Hurmuzan. Dia kata Hurmuzan, tengok aku buat pisau, dua mata ni. Macam mana mu tengok pisau ni? Oi, Hurmuzan kata mu ni, kalau pisau ni masuk perut orang, mati orang ni. Confirm boleh mati. Satu hari saya nak mam berjalan di Madinah. Dia berjalan-jalan jumpa dengan Abu Lulu Ahdub berjalan juga. Faqala Umar, Eh, Hormuza apa ni? Abulah aku dengar mu kata mu nak buat reha. Reha ni macam kisaran. Kisaran untuk nak kisah gandu alat-alat ni lah. Yang kita boleh kisah dengan dengan alatnya lebih mudah. Lo ni kena guna tenaga. Oh. Bila Umar tanya tu, Abulah mula jawab dengan jawapan jawapan sombong kata orang begadab dan hiqud dan abus muka bahasa kasar bengis dia kata la asna'an lak riha ya tahaddas bihannas oh aku nak buat riha orang panggil kisar nak buat kamu umar nanti orang bercakap lepas hari ni tentang maknanya macam satu isyarat aku nak buat kisar atah mu bukan nak buat untuk orang untuk maknanya macam amaran eh Umar pun tengok pada sahabat-sahabat dia kata inna in hadzal abd yuhaddiduni hamba ni telah bagi amaran kepada aku macam satu perkataan yang orang panggil amaran macam nak bunuh gitu. sepatutnya poli pole kawalah Sayyidina Umar kan. Tapi Umar ni dia sedih gitu, dia beda, -beda okay tak cara. Jadi tiga kumpul. Hurmuzan, ah, orang tiga, kumpul. Hormuzan, Abu Ludluah dengan Jufaina. Tiga penjahat ni berkumpul mencari jalan macam mana nak tamfis macam mana nak nak laksanakan pembunuhan pada Umar dia ada dah pisah ada dah tengah-tengah hidup musyara Amr Rahman bin Abu Bakar anak Sayyidina Bakar lalu bila tengok Amr Rahman dia terkejut jatuh pisah pop jatuh Amr Rahman tengok hey, pisah belak ni weh pisah belak ni Muno apa pisah tu? Nah, dia kata tak ada, ni pisah biasa-biasa ya. Nah, tapi maknanya pisah ni menjadi evident, menjadi orang panggil bahan bukti bahawa mereka tiga ni lah yang akan bunuh Sayyidina selepas maaf, membunuh Sayyidina Umar selepas pembunuhan sebab Abu Bakar tengok tiga orang ni mesyuarat pisah jatuh. Nah, maknanya ada bahan bukti. jadi itulah cerita dia pada subuh hari Rabu 26 Zulhijjah tanda 26 Zulhijjah tahun 23 Abu Lulah telah melaksanakan perbuatan jahat dia tikam Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dengan pisau bi khanjar hil masmum dahlah tajam ada racun pula mana kalau kena ni memang tak hidup Allahu akbar baik seorang Uh, apa ni ulama nama dia Amru bin Maimun Al-Audi dia tengok peristiwa tu. Ha, kita dengar cerita daripada Maimun, daripada Amru bin Maimun. Rahimahullahu taala. Amru bin Maimun kata syahidtu Umar yauma tu'in. Aku ada pagi tu. Ha, sedap ke cerita tu? Orang okay, tengok sendiri. Dia kata dia ada dalam majlis ketika Sayyidina Umar dibunuh. Aku ada situ. Sebenarnya Aku nak duduk belakang Umar Sah depan Tapi aku malu Aku rasa gerung dengan kehebatan Umar Jadi aku duduk belakang sikit Hak duduk depan belakang Umar Ibnu Abbas ha, Jadi Ibnu Abbas Amru kata aku duduk sah kedua Ibnu Abbas Duduk sah depan Di belakang Umar Saya Umar Biasanya Umar ni radhiyallahu anhu bila dia nak jadi imam dia duduk di tempat solat dia tu Dia akan paling ke, ke makmum Macam sunnah Nabi ya. Kita ajar dulu lah Dia akan tengok ke belakang Tengok dulu Betul sah Penuh sah kalau mana tak betul Dia akan betul dulu Baru dia akan ke takbir Jadi bila bila orang komat Subuh Pagi Rabu tu Umar pun lalu ikut sah Lalu Jalan tengok betul Mualat kalau ada tak betul dia betul dia pergi tempat solat dia lah di tempat imam dia mihrab dia panggil mihrab dia bertakbir Allahu Akbar pada pagi tu dia baca surah Yusuf surah, surah Yusuf ataupun surah Tunnahli pada rekaan yang pertama jadi tujuan dia baca panjang tu supaya orang yang mari kemudian dah nah, itu di antara sunnah lah kalau kita ni kita solat rekaan yang pertama kena panjang daripada rekaan yang kedua jadi umarnya panjang subuh pagi tu Tujuannya dia nak suruh orang sempat. Nah, biasanya gitu. Wa fi yaumil hadis, pada hari nak jadi kejadian tu Umar macam biasa, tengok sahabat-sahabat ni dia betul saf. Belakang dia Abdullah bin Abbas dan Amr Rahman bin Auf. Maya. Si Abu Luluah ni duduk belakang. Duduk bukan saf belakang ni, hujung sikit duduk. Ha, sudah. Bila sudah takbiratul ihram Orang semua akan takbir belaka Maknanya orang semua yang belaka dah Duduk dia khusyuk belaka Wa qabla an yabda' fi qira'atil fatihah Sebelum mah baca fatihah Dia baca doa iftitah sudah Tak ada baca fatihah lagi Kharaja lahu abu luluah Abu luluah Celik masuk Celah-celah saf Rauf Di belakang Umar Dia bagi tu selalu dia pergi Tak kacak banyak perau dia tikai dengan pisau dia tadi dengan khanjar dia tadi dia tikai dengan pisau yang yang beracun tadi tiga kali satu kena di bahu luka sini perau luka bahu tak apa lagi yang kedua kena di perut di di, di pinggang ni satu lagi kena di perut kena di usus perau kena jadi pisau dia tu tajam Allahu akbar jadi faqala umar umat tengah semaya dia berhenti qatalanil kalb dia kata anjing bunuh aku ni au akalanil kalb jadi umat apa rebah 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 berdarah lah waktu tu dia pun baca ayat Al Quran wa kana amrullahi qadara maqdura maknanya ketetapan Allah Taala ni telah takdir tak ada apa dah aku takdir akunya Allah Taala tunaikan ingat tak dalam sini yang lepas kita dah bincang waktu Umar duduk di duduk di duduk di Mekah ketika duduk di hari tasyrik ingat Umar duduk atas pasir tengok ke langit dia berdoa doa dia apa dia kata ya Allah tua dah umur aku dhafat kuwati lemahnya kekuatan aku wan tasharat raiyati luahnya rakyat aku ni ramai Fakbidni ilai kagaira mudaiin walam farid. Matikan aku dalam keadaan aman, tidak cuai dan tidak terlalu ganas kepada rakyat. Kemudian doa Allah <tuh> ma ini asaluka syahadat tanpa sabilik Ya Allah aku nak minta mati syahid. Nak minta syahid mati syahid di jalanmu. Wa mau tanfi madinati rasulik. Aku nak minta mati di Madinah mati syahid. itu doa saya normal. Jadi bila Umar ditikam, dia rebah, dia pun baca ayat wa kana amrullahi qadaram maqdura wa kana amrullahi qadaram maqdura apa yang telah ditetap oleh Allah Taala tak nak lari mana itulah takdir Allah telah berlaku hari ini doa hak aku minta dulu jadi Allahu akbar suratul ahzab ayat 28 ayat 38 jadi Abu Lulah ni bila dia tikam Sayyidina Umar nah, ni bila dia tikam Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dia pun lopak kewa lah. Orang kelate kata kewa, nak kata apa kewa ni? Libas, ano? Kewa aku ni pisah dia kena aku ni. Eh uh, musallin dalam solat tu kena 13 orang. 13 orang kena. Dan 7 orang mati. 7 orang mati kena libas ke Abu Luluah. Bila tengok keadaan gawak Amrahman bin Auf terus diambil baju jubah dia ni burnuh ni jubah ada ada sokok ni dia ambil jubah dia pegau dia capok atas Abu Lahab menyebab ke tu tak nampak ha, jadi bijak saya nak ahmat dia kata harakah zakiyah mana satu tindakan yang cukup bijak dia ambil baju dia ni dia tok atas Abu Lahab jadi dia tak, jadi kawal tu tak nampak nak kawal apa tak nampak boleh lah orang pakat tangkap dia pegang jadi Abu Lahab ni moga manusia hak jahat, jahat ni dia pun tahu dah dia nak lari tak boleh nak undur pun tak boleh dia ambil pisah perau dia tikar dia sendiri mati jadi sesalah dia mati juga Allahu akbar jadi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dia tolak Abu Rahman bin Aw, dia boleh cakap lagi Umar perut dia terburuk dah tapi dia boleh cakap lagi uh, apa ni orang dok belakang ni terkejut subhanallah subhanallah sebab, sebab bunyi takbir tak bunyi baca Fatihah ingat kau Umar terlupa nama baca Fatihah mengotak dah tak dengar belakang orang hok belakang-belakang jadi bila saya nama tolak Amr Rahman bin Auf, uh, fakad dah mahu Rahman naik jadi imam, maka dia pun solat cepat-cepat. Uh, orang yang duduk belakang Umar aja nampak mereka nampak Umar dan tiga belah orang rebah termasuk yang ke-14 Abu Lahab dia tikam diri dia dia bunuh diri dia Allahu akbar jadi orang yang duduk belakang-belakang masjid tak perasan jadi ada orang duduk subhanallah subhanallah Pasal tak bunyi tu imam baca. Ingat ko, oh, ingat ko umat lupa nak baca Fatihah dengan suara kuat kan solat subuh. Hmm. Jadi bila bila Amrah main naik jadi imam dia baca surah yang pendek je terus uh, bagi salam. Kamu dia popat ambil Sayyidina Umar pensan tak khabar tak sedar pakak nak tulur belaka tulur bagi ya nak bagi apa benda benda kena tikam dah terburai perut dia Kata dia Amrullah bin Abbas Baqiyah Umar Maghsyian Ali Saya nama Umar duduk dalam keadaan tak sedar Orang panggil uh, Pengsan Saya apa cukup tengah hari Nak habis subuh dah Jadi orang kata hey, Kita kena, kena tanya Umar ni Kejut dia Umar Amir Minin Salat subuh Sebut salat Celik mata Tengah duduk pengsan Jadi, bila bunyi salat Celik mata Fanta bahawa mah bakal Naam. As-salati wallah ya aku nak solat ni. Jadi dia pun dia, dia kata la haqqa wala hazza liman taraka. Tak ada bahagian dalam Islam ni siapa tak solat. Tengok. Sambil-sambil tengah duk teburai perut tu dia lagi Umar ceramah. La hazza makna tak ada bahagia siapa tak solat. Dia pun tengok orang oh, ramai duduk duk kumuh dia tu. Asallan nas musolatlah. Ibnu Abbas kata ya, solat dah kita. Umar berkata la islam liman taraka salah. Bukan orang Islam kalau betul tak sembahyang. Jadi orang yang pergi ambil air, bawa dia ambil ambil wuduk dia. Dia pun solat subuh. Pada waktu itu darah sedang mengalir, dia solat radhiyallahu anhu. Lepas pada lepas pada solat, Umar panggil Ibn Abbas. Dikata "Siapa dia bunuh aku? Siapa dia tikam aku tadi?" Siapa dia? Qalu Aduh Allah Abu Luluah Al-Majusi Abu Luluah Al-Majusi ni ni banyak dia ada sini ni hamba pada Mughirah bin Syu'bah dia telah juga bukan sekadar tuan khalifah 13 orang lagi yang dia yang dia tikam yang dia libas 7 orang yang mati dah situ radhiyallahu anhum jadi bila Ibnu Abbas pergi dekat Umar siapa dia bunuh dia pun cerita gulam tadi apa ni Abu Lulah Umar kata asana As tu ke tu ke qultu na'am qal qatalahu Allah laqad amartu bihi ma'rufan Allah Taala bunuh dia ni aku suruh dia buat benda baik Umar kata bawah dengar ni alhamdulillah alladhi yam, lam yaj'al maitati biyadi rajulin yad'i islam Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan sebab kematian aku bukan di tangan orang Islam tetapi di tangan orang Majusi. Mana Umar nak mati syahid juga ke mana pun. Dia nak mati syahid, dia nak dia mati di tangan orang kafir. Masya-Allah tabarakallah. Walhamdulillahillazi lam yaj'al qatili yuhajjuni indallah bi wahidah. Bukanlah pembunuh aku tu orang yang pernah sujud kepada Allah Taala. Yang bunuh aku ni kafir. Kemudian Umar celak kepada Ibnu Abbas Ya Ibn Abbas, Abbas. Mu dengan ayahmu Abbas Sungguh benar nak nak masuk buah-buah hak Buka Islam di Madinah ni Aku lah dah ke kan? Nak masuk Rom, nak masuk Parsi ni bahaya Ni jadi Ibnu Abbas betul kata apa dah Orang panggil kelu lidah Mana istihak saya nak umar Tak sehingga masuk Puak-puak kapir dalam Madinah ni Memang satu ijtihad yang cukup tepat apa yang berlaku sekarang ni Khalifah sendiri dibunuh oleh Puak-puak Yang mari daripada Parsi Mari daripada daripada Rom Yang jahat ini Kita kata itulah pandang Omar Jadi Ibn Abah pun menyesal dengan, dengan suasana yang berlaku Dia kata Saya minta izin Khalifah Kita bunuh semua Hak mana Parsi Hak mana Rom Puak hak masuk Hamba-hamba dalam mana ni Kita bunuh belakang Ya, kalau tak tuduh nama an mau nak bunuh sekarang setelah mereka dapat membunuh khalifah Allahu akbar Allahu akbar inilah mereka juga sebahagian daripada mereka telah mengucap 25 syahadah ada hak pergi haji mau nak bunuh jadi Umar akhir sekali Umar luahkan perasaan dia dan Umar dibawa tarik ke tepi mihrab dan ketika itu darah dia semakin kuat maka para ulama mengatakan eh, para sahabat kata ai hey, tak kuat mana tu boleh boleh hidup lagi. Ha. Setengah kata mati ni, mati. Habis macam mana kita nak buat? Kita kena panggil tabib. Panggil tabib supaya tabib ke doktor lah sampai kita ni. Panggil doktor mari. Yelah mari doktor, doktor pun tengok. Doktor kata awak mari air jus. Air jus ni mana? Dia panggil nabis. Air tamar ni nampak kat hitam. Beri minum, keluar Nabi dari bergaul jujur apa ni mengalir daripada usus-usus Tobi kata tak ada harapan. dah buat mari laban susu minum susu keluar susu sekali dengan susu-susu keluar Tobi kata ya Umar ya aminin amin ahid bimasyi mu pesailah gapo-gapo hok mu nak pesai fa innaka mayyit mu akan mati maknanya zamedialah zamed zamed tu kalau zaman kita hari ni Masya Allah doktor-doktor kita Kalau setakat cari usus Putus jalan perutnya Bolehnya takut tak. Tapi top mana zaman itu tidak ada Tidak ada uh, Tidak ada apa ni teknologi yang boleh menyelamatkan Omar Maka kata Omar Bila oh, doktor kata Umar akan mati Umar kata apa Laqad sadakani tabib Tabib ni cakap betul Walauqala ghairu zalika lakazbani. Kalau kata aku hidup balik, bohong. Ha ni pasal telah kita taubik ni, cakap betul jangan duduk cakap kelentong. Ha tak apa sihat molek tu. Oh sihat molek berapa dalam rekod dia nak mati tak lama dah. Ha ini taubik-taubik ni jangan jangan mendahului Tuhan. Ana jumpa seorang doktor. Dia tengok penyakit orang tua ni boleh mati. Dia pun dia bagi tahu pak cik, pak cik, panggil-panggil anak belakang panggil. Mengikut dalam ilmu saya Pakcik akan mati lepas pada 3 hari Doktor telefon kan Ada kata eh hey, salah awak tu Orang tak mahu kerja tu hari ni Macam mana boleh mati-mati orang Jangan Hari yang ketiga Hari yang doktor kata mati tu Apa jadi tuan-tuan Discharge Boleh keluar hospital Pakcik tu Dia telefon kan Anak tobak tak mau dah cakap. Mati mati-mati ni itu kerja Tuhan. Ah jangan main. Tapi Tabib ni, Tabib ni dia tengok suasana umar yang begitu gawat, dia kata khalifah boleh dah kalau dia nak pesan siapa dia ganti jadi khalifah lepas hari ni, ganti Umar bin Umar siapa dia. Sebab kalau mengikut penyakit ni khalifah akan mati. Umar pun setuju, "Sadaqanit Tabib," dia kata Tabib ni betul. Bila dengar sahabat-sahabat dengar Umar akan mati fa bakau habis pakak teriak belaka. So saya tak teriak. Pandahau Umar Umar kata jangan teriak. Siapa dia menangis keluar daripada rumah aku ni. Daripada masjid. Ni. Siapa dia tak tahan pergi keluar menangis luar jangan duduk menangis depan aku ni. Jadi Umar tak nak dia nak hodok dekat-dekat dia ni orang yang yang orang hebat-hebat yang boleh tahan tangisan. Kalau pakak menangis belaka tak ada nak putuskan Jadi bila bawa balik Umar dia hidup lagi lah muslimun ya dakhulun oh, jadi umat Islam masuk ziarah Sayyidina Umar doakan dia untuk sihat pujilah dengan pujian-pujian yang baik yang telah dilakukan oleh Sayyidina Umar banyak futuhat banyak dia buat tiba-tiba datang dalam ramai-ramai tu dengan dalam ramai-ramai ni mari seorang pemuda pemuda masuk ziarah Sayyidina Umar dia kata Absyir ya Amir Minin Terimalah khabar gembira Amir Minin Dengan Bishara Bushra Khabar gembira daripada Allah Ta'ala Tuhan ni sahabat Nabi Tuhan telah mengumumkankan kepada Islam cukup banyak Menjadi khalifah muadil Aku saksi bahawa engkau telah Apa ni Sekarang engkau akan mati syahid pada jalan Allah jadi Umar pun jawab sambil-sambil dia sakit jawab aku mengharapkan aku mati dalam keadaan baik tak ada tanggungan dengan ayat-ayat aku aku tak telus, aku tak baik, tak ada jadi pemuda ni pun lepas dia cakap dengan Umar, dia pun nak keluar dengar ni tuan-tuan bila pemuda ni bangun Umar pun tengok jubah dia labuh jubah dia labuh sampai melekat ke tanah Umar kata ya gulam ya bin akhi eh pemuda irfa' saubak sikak kain -sika tu fa innahu anqa li saubik kainmu bersih wa arda li rabbika lebih redha kepada Allah taala jadi saya nama dia pegang dengan hadis nabi kita larang pakai kain seluar jubah bawah pada buku lali ma asfala minal ka'bain ini wa Adalah dalam hadis tu Hadis ada panjang lah cerita Tapi Umar pegah ni Tengah sakit Tengah gawat Sempat lagi dia dakwah Ya syabab, ya benar akhi Irfa' thawbak Angkat kayamu Fa'innahu angka li taubik Kaya pun bersih Tak agak ada tanah Wa arda li rabbika mendapat keradaan Allahu Akbar Masuk ibnu Abah pula puji Puji ibnu uh, Puji Sayyidina Umar radhiyallahu anhu panjalah pujian-pujian dia. Jadi bila dia dengar pujian Sayyidina Umar, eh, maaf pujian Ibn Abbas, seorang sahabat yang hebat, Umar pun bangun. Tengah dia sakit tu dia bangun duduk, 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 duduk orang panggil duduk. Sayyidina Ali pun ada sekali. Umar tanya Ibn Abbas, Ali, mu saksi kau tidak aku sebagai khalifah yang adil. Allahu akbar. Dekat nak mati, bimbang Umar takut dia tidak adil pada rakyat dia radhiyallahu anhu kata di Umar kata di Ali na'am kami menyaksikan bahawa engkau seorang yang baik telah menjalankan tugas dengan begitu baik engkau pergilah menghadap Allah SWT dalam keadaan yang tenang Allahu akbar jadi Ali bin Abah bagi bagi dua-dua jadi ramalah orang pakat puji di antara kata-katanya jazakallahu khairan yaminin yamin kuntau wa kunta panjanglah baiklah itu di antara kisah bani uh, pujian-pujian pada Saidina Umar di saat dia nak mati jadi para jemaah sekalian panjang lagi kita ni Saidina Umar ni tak habis lagi kita tengok sini um, beberapa orang puji Anak dia oh, pulaknya. Anak saya nama dia Ubaidillah ibnu Umar Anak dia tak boleh terima keadaan Tak boleh terima keadaan Kata orang macam Macam harimau putus tali Pegang senjata Habis dia pergi cari puak-puak majusi ni Dia kata Abu Bak Amr Rahman Abu Bakar kata apa ni? Anak Sayyidina Norman kata Amr Rahman kata dia tengok Tiga orang duduk pakar Siapa dia? Abu Luluah, Hormuzan Jufainah duk tiba-tiba jatuh. Jatuh jatuh pedang. Jatuh alat tadi khanjar. Jadi maknanya hok mati hari ni Abu Luah, dua orang lagi tak mati. Terus umpai lah pergi cari dua orang tu dia bunuh. Bunuh selalu pakar pakak tak tanya apa dah. Hmm. Habis. Bunuh dua-dua dua duanya mati. Dia jumpa pula anak Abu Luah perempuan, dia bunuh juga jadi jelah mengapa tak lain kata ke dia lepas suasana ni sampailah sahabat-sahabat pergi Amr Amr ibn As dia pergi pegang Umbaidillah ni tarik kurung dia jangan benar dia berjalan takut dia dibunuh bunuh ramai lagi uh, sehingga kita tunggu sehingga khalifah mari sama dia dia akan dibunuh juga sebab dia bunuh orang ataupun apa keputusan yang akan dibuat apabila datangnya khalifah selepas daripada itu insyaallah jadi bila mari Sayyidina Usman jadi khalifah, sahabat-sahabat pergi bagi tahu pada dia Usman bahasa ni mu tak jadi khalifah lagi. Mubaidillah ni bunuh. Bunuh apa ni? Dua orang lagi Majusi tadi, maka Sayyidina Uthman kata tak apalah. Aku bayar dia, Abdul Ubaidillah dilepaskan. Begitulah keadaan yang berlaku pada saat itu, insya-Allah. Baiklah para jemaah sekalian, cerita kita belum tamat, kita akan sambung dalam siri yang akan datang bagaimana keadaan kematian Sayyidina Umar pelantikan khalifah ganti Umar dan juga pengkebumian Umar di sebelah Nabi sallallahu alaihi wasallam insyaallah dalam siri yang berikutnya subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته